Division table. 1. Division. 1. Equals. 1. 2. Division. 1. Equals. 2. 3. Division. 1. Equals. 3. 4. Division. 1. Equals. 4. 5. Division. 1. Equals. 5. 6. Division. 1. Equals. 6. 7. Division. 1. Equals. 7. 8. Division. 1. Equals. 8. 9. Division. 1. Equals. 9. 10. Division. 1. Equals. 10.